Lim Guan Eng mencabar Ketua Pemuda Perikatan Nasional Ahmad Fadli Syari sendiri membuat laporan polis terhadapnya. Terdahulu Fadli dalam kenyataan hari ini berkata pemuda PN dikerah membuat laporan polis di seluruh negara terhadap Lim berhubung kenyataan yang didakwa menyentuh isu berkait 3R. Semalam Lim menolak dakwaan beliau menyentuh isu berkait 3R atau agama, raja dan kaum dalam ucapannya pada satu program di Jelutong, Pulau Pinang kemarin. Lim berkata ucapannya telah diputar belit seolah-olah ada pihak ingin merobohkan tokong Buddha atau Cina, sedangkan beliau merujuk kepada kes pencerobohan kuil di Kedah pada Julai 2020. Sementara itu, pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, S. Suresh Kumar, mengesahkan polis sedang menjalankan siasatan terhadap pengurusi DAP itu bawah Seksyen 4-1 Akta Hasutan, Seksyen 505-B Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia.